Kids ABCs. P. Big P. Little P. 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 Pig. Pig. What do you want? Pizza. Pizza. Pig wants a pizza. Pig. Pizza. P P P. P P P. Puff. Puff. Pizza. P P Pig. P P Pizza. Panda. Panda. What do you want? Piano. Piano. Panda wants a piano. Panda. Piano. P P P. P P P. Puff. Puff. Piano. P P Panda. P P Piano. Review. Pig. Pig. Pizza. Pizza. Panda. Panda. Piano. Piano. Game. Pizza. Pizza. Pig. Pig. Panda. Panda. Thanks. See you next time.